بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما وارزقنا فهما آمين Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita sambung lagi bacaan hadis daripada kitab Al-Ahadith Al-Muntakhabah. Kita hari ini kita baca hadis dalam tajuk ilmu dan zikir. Ilmu dan zikir kelebihan Al-Quran. Ilmu dan zikir kelebihan Al-Quran. Hadis nombor 57. Ilmu dan zikir kelebihan Al-Quran. Hadis nombor 57, muka surat 296. Untuk orang yang pakai kitab macam, maksudnya kitab yang sama macam kitab saya, 296 eh. Okey. Kitab kecil tu musab apa? 261. Mereka yang pakai kitab kecil muka surat 261. Okay, hadis nombor 56 dah baca, kita baca hadis nombor 57. Kelebihan Al-Quran hadis nombor 57. Ani bin Umar radhiyallahu anhuma يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سره قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سره أن ينظر إلى يوم القيامة كأنه رأي عين فليقرأ إذا الشمس كورت وإذا السماء انفطرت وإذا السماء انشقت Rawahu Tirmidhi wa qala hadha hadithun hasanun gharib. Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang ingin melihat keadaan hari kiamat seolah-olah dia lihat dengan matanya sendiri, maka hendaklah dia membaca surah At-Takwir, surah Al-Infitar dan surah Al-Inshiqaq. Kerana surah-surah ini menerangkan tentang hari kiamat. Kerana surah-surah itu menerangkan tentang hari kiamat. Okey. Dalam hadis ni kita sebenarnya sedang baca berkenaan dengan kelebihan Al-Quran, dan pengarang kitab ni beliau membawa permulaannya beliau menerangkan berkenaan dengan kelebihan Al-Quran secara umum. Kemudian beliau datangkan kelebihan ataupun berkenaan dengan fadilat beberapa surah yang terdapat di dalam Al-Quran. Sebab di dalam Al-Quran ni ada surah-surah tertentu yang ada fadilat secara khusus, ataupun ada penerangan daripada hadis berkenaan dengan sebahagian surah di dalam Al-Quran. Sebagai contoh, didatangkan berkenaan dengan kelebihan surah Yasin, kelebihan surah Al-Fatihah, kelebihan surah Al-Mulk, kelebihan surah Al-Baqarah dan juga kelebihan surah Ali Imran, kelebihan surah Al-Kahfi dan juga makna beberapa surah yang lain. Jadi dalam hadis ni yang kita baca ni, hadis yang ke-57 ni, iaitu pengarang ini mendatangkan berkenaan dengan apa dia? Berkenaan dengan tiga surah. Hadis yang mana memberitahu mengenai tiga surah. Iaitu Nabi SAW bersabda, siapa yang mana nak lihat bayangan kiamat, siapa yang mana nak lihat bayangan kiamat seolah-olah di hadapan matanya, maka dia hendaklah makna teliti dan juga baca surah, tiga surah ni.
iaitu surah Idhasyamsu Kuwirat, kan, ataupun nama surah ini dipanggil surah At-Takwir, dan juga surah Idhas Sama'un Fatarat, ni nama surahnya Al-Infitar, dan juga dia baca surah Idhas Sama'un Syaqqat, ini nama surah ini ialah surah Al-Insyiqaq. Di tiga surah ini iaitu dibaca, kerana dalam surah-surah ini diterangkan berkenaan dengan hari kiamat. Iaitu Allah bagi tahu Idhasyamsu Kuwirat, mana apabila matahari itu dia ini dialihkan di tempat dia. Wa Idhasyamsu Qadarat, dan juga apa maknanya langit ni jatuh bertaburan. Wa Idhal Bihar Fujirat, dan apa lautan ni daripada dia di bawah dia dinyalakan. Ya Allah Ta'ala terangkan berkenaan dengan perkara-perkara tersebut, iaitu bila berlakunya hari kiamat. Dan pada perkara-perkara itu akan berlaku nanti, iaitu bila hari kiamat berlaku, makna daripada lautan, daripada bawah lautan keluarnya api. Dan gunung ganang akan jadi hancur berterbangan. Langit akan jadi gugur. Jadi kalau bangunan-bangunan lain-lain sudah semestinya semua akan jadi hancur. Dan bumi ini pun akan dibergegar dan kemudian akan hancur bumi. Jadi keadaan hari kiamat ialah sangat-sangat dahsyat. Kerana itu di dalam Al-Quran Allah terangkan bila hari kiamat ini berlaku, ibu yang mana sedang mengandungkan anaknya, kandungannya gugur. Dan waktu tu semua orang akan lari, tak kira siapa, semua orang akan lari, akan tinggalkan orang yang paling rapat dengan dia. Kan dalam Al-Quran kan, yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banih likulli mri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni, orang akan semua akan selamatkan diri. Jadi gambaran hari kiamat ini Allah ada ceritakan di dalam Al-Quran di dalam banyak tempat, bukan satu tempat, tetapi yang gambarannya yang dia lebih terperinci diterangkan oleh Allah Taala di dalam tiga surah ini. Kerana itu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tiga surah ini di dalam hadis, iaitu Idhasyam surah Al-Takwir, surah Al-Infitar, dan juga surah Al-Insyiqaq. Jadi kalau kita baca surah ini, maka kita akan dapati bahawa Allah Ta'ala terangkan tentang kiamat di dalam surah-surah ini. Tetapi dia, kalau untuk orang yang mana tak boleh bahasa Arab, kena bacalah terjemahannya. Perlu dibaca terjemahannya, maka kita akan baru kita akan dapat faham apa yang diterangkan oleh Allah Ta'ala di dalam surah-surah ini. Okay, ini bin Abbas, dan juga maknanya antara juga perkara yang mana mendorong, satu orang tu buat amal bila takut, kan? Takutnya antara perkara yang mendorong satu orang tu buat amal. Kerana itu Nabi SAW bila bagi peringatan, Nabi SAW ada bagi peringatan, iaitu beramallah kamu sebelum datang ni kiamat, kan? Rasulullah sebutkan tujuh perkara, tapi salah satu di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritahu beramallah kamu sebelum datangnya kiamat. Kan badiru bil amali, kan khamsan. Mana buat amal sebelum datangnya kepada kamu, setengah riwayat beritahu 5, setengah riwayat beritahu 7 perkara. Tapi yang terakhir itu Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu wasaah, wasaatu adha wa amar. Kan, iaitu sebelum datangnya apa dia? Hari kiamat. Satu sebelum datang Dajjal, satu lagi sebelum datang hari kiamat, iaitu ni akhir sekali. Jadi bila manusia ini takut, maka dia akan terdorong untuk buat amal. Dan iman juga di antara takut dan harap. Jadi takut dan harap ni akan mendorong orang supaya melakukan amal. Jadi kalau satu orang tu di hadapan dia ada takut bahawa dia akan tahu kedahsyatan hari kiamat, dan orang yang terselamat pada ketika itu orang yang mana melakukan amal, maka dia akan semangat untuk melakukan atau dia akan terdorong untuk melakukan amal. Jadi kerana itu ketakutan pada hari kiamat juga akan mendorong satu orang tu untuk melakukan amal. Takut pada neraka akan menyebabkan satu orang tu akan terdorong untuk melakukan amal. Takut kepada hisab dan juga suasana akhirat akan mendorong satu orang tu untuk melakukan amal. Jadi bila kita baca dan kita renung, maka bila kita teliti hayati, maka akan datang takut. Bila datang takut, maka insyaAllah dia akan mendorong kita untuk melakukan amal. Baik. Dalam bahasa Arab, takut dipanggil khauf, kan? Khauf. Khauf ni maknanya takut. Kalau harap, panggil roja. Okey, baik. Ani bin Abbas radhiyallahu anhuma qala,
qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza zulzilat ta'dilu nisfal Quran wa qul huwallahu ahad ta'dilu thuluthal Quran wa qul ya ayyuhal kafirun ta'dilu rubu'al Quran. Okey, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, surah Az-Zalzalah, dekat sini dia tak bagi tahu Rasulullah sebut dengan kepala surah, tapi cuma terjemahan ni dia tak sebutkan kepala surah. Kalau dalam hadis Rasulullah sebutkan kepala surah tu, kan? Contohnya apa? Surah Al-Fatihah. Itu nama surah. Tapi kalau kepala surah dia Alhamdulillah, kan? Surah Alhamdulillah. Atau contohnya surah Al-Ikhlas. Kita sebut kadang surah Qul Huwallahu Ahad. Tapi nama surah dia tu surah Al-Ikhlas. Kan surah An-Nas kita sebut Qul A'udzu Birabbin Nas. Kan? Jadi kadang-kadang boleh dipanggil dengan nama surah dan juga boleh dipanggil dengan kepala surah. Surah tu juga boleh dipanggil dengan kepala surah dia. Okey. Jadi dalam hadis Rasulullah sebutkan kepala surah, tapi dalam terjemahan ni dia bagi tahu nama surah. Okey, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, surah Az-Zalzalah, iaitu surah Iza Zulzilatil Ardu Zilzalaha tu, menyamai separuh Al-Quran. Surah Al-Ikhlas menyamai 1/3 Al-Quran. Dan surah Al-Kafirun menyamai 1/4 Al-Quran. Okay, ada yang sama dengan setengah, ada yang sama dengan 1/3, ada yang sama dengan 1/4. Okay, hadis ni hadis riwayat Tirmizi. Keterangan hadis. Dalam Al-Quran, ini dah ada keterangan, jadi mudah kita baca di keterangannya. Dalam Al-Quran, ada diterangkan berkenaan dengan kehidupan manusia, dunia dan akhirat. Dalam surah Az-Zalzalah, ada diterangkan tentang kehidupan hari akhirat dengan gaya yang mana sangat berkesan. Oleh itu, ia menyamai separuh Al-Quran. Sebab kalau dalam Quran ni, kalau kita tengok satu sudut lah. Kalau kita tengok Quran ni kalau dibahagikan satu sudut, Quran ada ceritakan berkenaan dengan kehidupan dunia dan Quran juga ada ceritakan berkenaan dengan kehidupan akhirat. Jadi kat situ makna bagi dua. Satu cerita berkenaan dengan kehidupan dunia supaya buat beramal, beriman dan beramal lakukan amal soleh. Satu lagi berceritakan berkenaan dengan kehidupan akhirat. Dari mula-mula satu orang tu mati sampailah syurga neraka semua, itu semua berkenaan dengan kehidupan akhirat. Jadi surah Az-Zalzalah, idza zulzilatil ardu zilzalaha ini ialah surah yang mana berceritakan berkenaan dengan kehidupan akhirat. Bermakna dia dah cover seolah-olah macam dia ni maksudnya mewakili kepada cerita berkenaan dengan akhirat. Nah, di sini itu yang dikatakan separuh. Separuh maksudnya cerita seakhirat, tapi cerita sedunia itu tidak diceritakan di dalam dia. Dan juga perangan dia juga maksudnya berkenaan dengan kehidupan akhirat, juga menerangkan kedahsyatan hari akhirat. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Mana apabila apa dia, bumi itu digoncangkan dengan segoncang-goncangnya. Wa akhrajatil ardu athqala. Bumi menghamburkan segala isinya. Wa qalal insanu ma laha. Manusia akan dalam keadaan hairan, ketakutan, tercengang. Mereka akan kata, apa yang berlaku ni? Yauma idin tuhadditu akhbaraha, waktu tu bumi akan ceritakan segala kisah dia. Bi anna rabbaka auhalaha, bahawa Allah yang perintahkan dia berlaku perkara tersebut. Yau bi anna rabbaka auhala yauma idhi yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum. Waktu tu semua manusia mereka akan pergi ke padang mahsyar untuk diperlihatkan amalan mereka. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara, siapa yang buat baik dapat baik. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara, siapa yang mana buat jahat maka dapat balasan yang tidak baik. Jadi bermakna dalam surah Az-Zalzalah ini cerita berkenaan dengan apa dia, berkenaan dengan bermulanya kiamat sampailah maknanya balasan kepada manusia. Jadi sama ada baik atau buruk. Jadi dia cerita pasal akhirat. Jadi oleh kerana tu dia ini dikatakan nisful Quran, setengah daripada Quran. Okey, surah Al-Ikhlas pula dikatakan menyamai 1/3 Al-Quran. Kerana dalam Al-Quran ada disebutkan tentang 3 asas agama. Diterangkan tentang 3 perkara asas lah. Iaitu pertama kisah-kisah, hukum hakam,
Pertama berkenaan dengan kisah-kisah, yang kedua berkenaan dengan hukum hakam, dan yang ketiga ialah tauhid. Ini kalau kita bagikan sudut lain pula. Tadi satu sudut kita boleh bagikan Quran ini dunia akhirat. Satu sudut lain kalau kita bahagikan, makna Quran dalam dia kandungan Quran ni tiga. Dalam Quran ada berkenaan dengan tauhid. Ini antara pakaian baik paling banyak lah. Penerangan tauhid ni dalam Quran paling banyak. Kan? Dalam Quran penerangan pertama yang paling banyak ialah berkenaan dengan tauhid. Yang pertama. Yang kedua berkenaan dengan hukum hakam. Ada ayat dalam Quran berkenaan dengan hukum hakam. Hukum hakam. Ada dalam kitab apa? Dalam kitab apa namanya ni, Tarikhut Tashri' al-Islami, yang dikarang oleh Syekh Muhammad Khudhari orang Mesir. Jadi beliau kata dalam Quran ni ada lebih kurang dalam 200 ayat berkenaan dengan hukum hakam. 200 ayat berkenaan dengan hukum hakam. Tapi maknanya banyak juga, tapi yang banyak dia tu berkenaan dengan tauhid. Berkenaan dengan tauhid ni paling banyak. Okay, itu nombor 2. Nombor 3 kandungan Al-Quran kisah-kisah. Kisah-kisah yang terdahulu kan, sebagai iktibar untuk kita yang baca, untuk kita umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau dibahagikan satu sudut lain, kandungan Quran ni ada tauhid, ada hukum hakam dan ada berkenaan dengan kisah ke kisah. Baik. Jadi surah Al-Ikhlas telah menerangkan tentang tauhid dengan cara yang sangat baik. Jadi apa dia? Jadi dalam surah Al-Ikhlas ialah terang pasal tauhid kan? Jadi seolah-olah surah Al-Ikhlas tu dah cover ataupun mewakili kepada tauhid. Iaitu dia ni kerana itu dia dikatakan 1/3 Quran. Dia panggil thuluthul Quran. Sebab kan 3 kan? Jadi surah Ikhlas dia dah cover tauhid. Maka kerana itu dia ini dipanggil sebagai 1/3 daripada Al-Quran. Jadi kerana perangan surah Ikhlas ni qul huwallahu ahad, Allah Maha Esa. Allahu Samad, semua makhluk berhajat pada Allah. Allah tak perlu pada siapa. Lam yalid wa lam yulad, kan, mana Allah tak beranak dan tidak diperanakkan, tidak ada keluarga. Walam yakul lahu kufuwan ahad, apa dia, tiada siapa pun, tiada sesuatu pun sebanding atau sama dengan Allah Taala. Jadi perangan dalam qul huwallahu ahad ni begitu ringkas tapi cukup jelas tauhid dia, tauhid di dalam surah qul huwallahu ahad. Maka oleh kerana itu, oleh kerana surah Al-Allah ni pun 4 ayat je, tapi dia punya perangan pasal tauhid begitu ringkas dan seolah-olah ringkas dan padat. Jadi oleh kerana itu dia ini dipanggil 1/3 Quran. Okey, sama lagi. Surah Al-Kafirun dikatakan menyamai 1/4 Al-Quran adalah kerana jika diambil kira bahawa ni sudut lain, ni pembahagian sudut lain. Jika diambil kira bahawa Al-Quran terbagi kepada 4 bahagian, iaitu tauhid, nubuwah, hukum hakam dan kisah-kisah, maka surah Al-Kafirun menerangkan tentang tauhid dengan cara yang baik. Sebahagian ulama berkata, ini kalau pembahagian lain, kalau kita nak tambah pun boleh lagi. Quran boleh juga bagikan pada 4. Kan dalam Quran boleh dibagikan pada 4. Satu dalam Quran kandungan dia apa dia, tauhid. Kemudian yang kedua apa dia, berkenaan dengan nubuah. Nubuah maksudnya berkenaan dengan kenabian. Kan, berkenaan dengan kenabian. Iaitu sama ada nabi yang terdahulu dan juga berkenaan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ceritakan pasal nabi-nabi dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab kita juga kena beriman dengan para nabi. Baik. Kemudian yang ketiga, dalam Quran juga ada hukum hakam, dan yang keempat dalam Quran ada kisah-kisah. Ini kalau kita bahagikan besar lagi, kalau dibahagikan lebih terperinci, maka Quran tu kandungan dia 4. Jadi maka surah Al-Kafirun menerangkan tentang tauhid dengan cara yang baik. Okay, surah Al-Kafirun pun sama juga, terangkan tentang tauhid. Maka daripada cara pembahagian ini, maka surah Al-Kafirun dikatakan 1/4 daripada Al-Quran. Kan 4 kan, tauhid, nubuwah, hukum hakam, kisah. Jadi Al-Kafirun cerita tentang tauhid. Jadi dia ialah 1/4. Kan? Sebahagian ulama berkata bahawa surah-surah itu menyamai setengah, 1/3 dan 1/4 daripada Al-Quran, bermaksud ganjaran membaca surah-surah itu ialah setengah, 1/3 dan 1/4 daripada ganjaran membaca seluruh Al-Quran. Jadi ini juga mana boleh diterima. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Taala,
hadis ni dia punya penerangan dia kadang-kadang sangat-sangat luas. Kadang kefahaman di dalam hadis ialah sangat-sangat luas. Nabi SAW kalau kata satu perkara, kadang ringkas tapi maknanya sangat dalam dan boleh, maksudnya boleh difahami begitu luas. Dikali itu, maknanya para ulama' mereka yang bagi kata setengah, satu per tiga, satu per empat itu ialah dari segi kandungan. Tadi itu ialah dari segi kandungan. Tapi ada ulama' lain kata bahawa yang dimaksudkan setengah, satu per tiga, satu per empat ialah dari segi pahala. Jadi dua-dua boleh terima, tak salah pun. Jadi kalau Allah Ta'ala nak bagi pahala satu orang, kalau baca satu, baca kul huwallahu ahad, dapat pahala seolah-olah baca satu per tiga Quran. Baca iza zulzilatil ardu zilzalha, dapat pahala seperti mana satu per dua Al-Quran. Baca kuliah ayuhal kafirun, dapat pahala seperti baca satu per empat Al-Quran. Bukan susah bagi Allah. Allah Ta'ala boleh bagi pahala tersebut. Tidak susah pun perkara tersebut bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah boleh bagi pahala sebanyak mana yang satu orang tu kehendaki. Kan bila sahabat tanya kepada Nabi kan, eh kalau kata baca banyak sangat sampai banyak sangat ada pahala, Nabi kata Allah boleh bagi lebih dari itu lagi. Jadi jangan takut, maknanya jangan kamu terfikir bahawa Allah Ta'ala seolah-olah macam kedekut-kedekut nak bagi pahala. Tidak, Allah boleh bagi pahala begitu banyak sekali. Okay. Ini dua-dua betul kan. Satu lagi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Ta'ala, ini biasa dalam perkara pembahagian. Taksim dipanggil. Dipanggil taksim. Taksim ni maksudnya pembahagian ni kadang-kadang memang boleh jadi beza-beza. Taksim ni maknanya pembahagian. Kadang-kadang memang boleh jadi beza-beza. Dan dia melihat kepada iktibar. Iktibar ni maksudnya iaitu sudut-sudut. Apa saya nak terang kat sini ya? Ini juga termasuk di dalam ilmu mantik. Kan kalau dalam ilmu mantik, maksudnya dia ada dipanggil taksim, pembahagian. Dan dalam ilmu mantik, taksim ialah pembahagian, ialah dia berbeza-beza mengikut apa dia? Iktibar. Iktibar ni maksudnya sudut. Bila sudut pandang berbeza, maka dia akan jadi dia punya pemecahan dia juga berbeza. Jelas tak tuan-tuan? Okey, contoh. Apa nak bagi contoh? Contoh, ada satu orang tanya pasal Masjid Negeri. Masjid Negeri ni macam mana? Maka orang tu contoh kata dia tengok, dia pernah datang Masjid Negeri, yang dia tengoknya Masjid Negeri ni mungkin daripada sudut atas. Maka bila dia cerita, dia ceritakan Masjid Negeri sudut atas. Dia kata atas Masjid Negeri tu ada lengkung-lengkung lah, sebab dia nampak dia di atas. Ada orang datang, dia lalu ikut tangga belakang. Maka dia cerita bahawa apa dia, iaitu ikut tangga belakang. Dia tu tangga tinggi masjid tu, sakit kaki naik tu. Kan? Ada orang datang ikut atas, itu okey dia. Tak ada tangga pun. Jadi bila cerita itu daripada sudut pandang yang berbeza, dipanggil iktibar yang berbeza. Iktibar ni bukan maksudnya iktibar yang bahasa Melayu tu. Iktibar ni maknanya sudut. Maka ketika itu cerita ni pun berbeza. Jadi saya nak cerita apa dia? Jadi kadang-kadang kita jangan terkejut kalau kata pembahagian tu berbeza-beza. Ini ialah kerana apa dia? Pembahagian itu berbeza ialah kerana sudut pandang itu berbeza. Jadi itu yang tadi kita baca tadi tu, satu sudut Quran boleh dibagi kepada dua. Tapi kalau kita pandang sudut lain, Quran boleh dibagi kepada tiga. Kalau pandang sudut lain, maka Quran boleh dibagikan kepada empat. Jadi kerana itu dia tidak menjadi masalah besar. Kalau dalam usul fiqh juga banyak perpecahan tersebut. Okey. Kerana itu ada dipanggilkan laulal i'tibarat labatalatil hikmah. Kan laulal i'tibarat labatalatil hikmah. Kalaulah tidak kerana sudut-sudut yang berbeza, maka kalau tidak kerana wujudnya sudut-sudut, maka hikmah juga akan terbatal. Ini biasanya kalam ahli mantik lah. Ulama mantik terangkan perkara tersebut. Okey baik. Ani bin Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala yastati'u ahadukum an yaqra'a alfa ayatin fi kulli yawm? Qalu wa man yastati'u dhalik? Qala ama yastati'u ahadukum an yaqra'a alhaakumut takathur? Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, adakah sesiapa daripada kamu mampu membaca 1000 ayat Al-Quran setiap hari? Para sahabat radhiyallahu anhu berkata, siapakah yang sanggup melakukan demikian? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, tidakkah sesiapa daripada kamu mampu membaca surah Al-Hakumut Takathur, iaitu ganjarannya sama dengan membaca 1000 ayat.
Tengok ni, maknanya kelebihan baca surah Al-Hakumut Takathur, makna ganjarannya sama dengan 1000 ayat. Ganjarannya sama baca 1000 ayat. Jadi kadang-kadang, okey, di sini ada satu penerangan yang penting. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Quran ni dia dituntut daripada kita untuk baca semua. Semua ni maksudnya bukanlah sekali baca sampai sekali khatam. Itu mana orang-orang ada orang mampu. Sekali baca sampai sekali khatam tu tak ada orang mampu. Kan? Ha, yalah, kalau kata setengah-setengah para wali Allah, ada lagi sebenarnya sampai sekarang pun tiap-tiap hari satu orang sekali khatam. Tapi maknanya Quran ini menuntut daripada kita, seperti mana ditulis di dalam kitab-kitab, bahkan ditulis juga oleh Al-Imam Nawawi dalam kitab At-Tibyan kan, berkenaan dengan tuntutan untuk mengkhatamkan Quran. Jadi bila Quran itu dituntut untuk dikhatamkan, ialah bermakna Quran tu kena baca. Maknanya daripada awal sampai akhir, biarlah sikit-sikit sekalipun tapi baca. Maknanya ada bacaan kan, dan sebab baiknya kita ini saya, tuan-tuan dan puan-puan, kita ni kena setiap orang ada hizib daripada Quran. Hizib ni maksudnya kita ada baca sikit-sikit. Biarlah satu hari sebagai contohnya setengah juzuk. Setengah juzuk tu banyak tu, mungkin bagi setengah orang. Kan, akhir paling kurang berapa? Paling kurang contoh kata dua muka. Kan, dua muka. Ataupun kadang kalau orang baca Quran Majid, satu hari satu ain ke. Kan, sebab itu dalam pendapat mazhab Hanafi, ada diterangkan bahawa paling Quran ni, ini mazhab Hanafi ni pendapat lah. Tapi kalau kita pakai pun boleh, tak ada masalah kan. Ini satu galakan. Dalam mazhab Hanafi terangkan, satu orang tu paling kurang setahun kena khatam dua kali Quran. Ini sebenarnya pendapat ini ialah pendapat yang orang kata paling cokiah lah. Kan, kalau orang ni, kan, kalau orang kata budak-budak muda kata ni, ini ialah pandangan yang paling rendah sekali untuk khatam Quran, paling cokiah sekali. Setahun dua kali dia khatam. Bukan banyak pun, setahun dua kali khatam. Okay, tak apalah. Jadi nak cerita ni apa dia, makna Quran ni kena khatamkan. Itulah poin dia. Jadi para ulama kata yang pendapat mazhab Hanafi tu, setahun dua kali khatam tu macam mana? Paling kurang dalam bulan Ramadan sekali khatam. Dalam bulan Ramadan sekali khatam. Dan kemudian di luar bulan Ramadan, mana 11 bulan lagi, ni paling maleh lah ni. Itu sekali khatam. 11 bulan tu sekali khatam. Bulan Ramadan sekali khatam. Kan? Dalam bulan Ramadan digalakkan paling kurang Quran tu sekali khatam. Jadi kesimpulannya ialah Quran ni dituntut daripada kita, iaitu menuntut daripada kita untuk dikhatamkan. Maknanya apa dia? Quran ni kena baca semua. Kena baca semua pelan-pelan sampai khatam. Okey, baik. Tapi dalam Quran, dalam hadis ada terangkan berkenaan dengan kelebihan sebahagian surah. Surah Yasin dan surah-surah yang lain. Maknanya kita kena baca surah-surah maknanya dituntut untuk baca surah-surah tersebut. Jadi tuntutan supaya baca surah-surah tersebut ialah bukan mengenepikan surah lain tak payah baca. Maknanya bukan mengenepikan surah lain tak payah baca. Kan, surah lain tak payah baca. Maknanya surah-surah lain pun kena baca juga. Surah-surah lain pun kena baca, maknanya kena khatamkan juga Quran. Okay, kenapa saya beritahu macam ni? Kadang-kadang ada setengah orang tak baca Quran langsung. Yang dia tahunya baca Yasin malam Jumaat, itu je. Baca Yasin malam Jumaat tu baik tak baik, tidak ada masalah. Tapi janganlah memadai dengan malam Jumaat dia datang nak baca Yasin. Tapi yang lain waktu semua hidup lain tak baca Quran langsung. Jadi setiap hari kena baca Quran. Dan Yasin itu memang kelebihan dia utama. Tetapi tidak menafikan bahawa surah lain juga dituntut untuk baca. Sebab apa? Sebab surah lain ialah apa dia? Surah lain ialah juga ada kelebihannya. Nabi SAW beritahu, Quran ni secara umum, satu huruf, 10 pahala. Okey, contoh lain. Okey, contoh lain. Ni supaya tak salah faham terhadap hadis. Apa dia contoh lain? Iaitu sebagai contoh yang Nabi SAW beritahu, siapa yang mana solat subuh berjemaah. Dalam hadis beritahu. Siapa yang mana solat subuh berjemaah, lepas tu dia terus duduk sampai matahari terbit, dan dia tidak bercakap lara dan tak batal wuduknya. Dalam hadis tu beritahu maknanya tak bercakap lara dan tak batal wuduk. Bila matahari terbit dan naik kadar segala, dia pun semayang dua rakaat. Nabi SAW beritahu apa fadilat dia? Dapat pahala umrah yang sempurna. Bahkan setengah riwayat beritahu dapat pahala haji dan umrah yang sempurna. Nak beritahu pahala tu begitu besar. Jadi satu orang tu dia pun jaga kan. Dia pun jaga pagi tu sembahyang subuh kat masjid negeri. Kemudian lepas tu dia duduk dalam kuliah ke apa ke, dia baca Quran. Sampai waktu isyrak dia pun solat dua rakaat. Kemudian lepas tu dia kata alhamdulillah hari ni dapat lah haji umrah sempurna. Lepas ni saya tak wajib dah buat haji. Ini contoh salah faham terhadap hadis.
Jadi walaupun kata dapat pahala, yang kau dapat tu pahala, tetapi tuntutan itu tetap tak terlepas. Jelas tuan-tuan? Tuntutan itu tetap kena buat. Maksudnya pahala dapat, tapi tuntutan untuk buat haji, kalau kau tak buat haji dan kau mampu, kau kena tetap pergi buat haji dan juga umrah, kan? Haji dan juga umrah kena buat. Mana haji tu sekalilah seumur hidup, kan? Dan juga umrah juga wajib sekali. Okey. An-Naufal radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Naufal iqra qul ya ayyuhal kafirun thumma nam ala khatimatiha fa innaha bara'atun minasyirk. Allahu akbar. Ni kelebihan sangat besar. Rawahu Abu Daud. Sayyidina Naufal radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada beliau, bacalah qul ya ayyuhal kafirun dan teruslah tidur tanpa berbicara dengan sesiapa pun, kerana sesungguhnya surah ini ialah kelepasan daripada syirik. Surah ini ialah kelepasan daripada syirik. Hadis riwayat Abu Daud. Maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam juga memberikan galakan sebelum tidur, apa dia, baca surah qul ya ayyuhal kafirun dan lepas tu terus tidur. Jadi bermakna apa dia, surah ini ialah kelepasan daripada syirik. Ada dalam riwayat lain sebutkan, satu orang yang kalau kata baca, sebelum tidur baca surah qul ya ayyuhal kafirun, dan kalau dia mati, dia akan mati dalam iman. Maksudnya dia mati di atas iman. Maknanya bila satu orang tu sebelum tidur baca qul ya ayyuhal kafirun, kemudian dia mati, katalah tidur tu mati, dia terus pergi, maka dia akan dapat mati di atas iman. Dia akan mati di atas iman. Jadi maknanya ini galakan supaya sebelum tidur baca qul ya ayyuhal kafirun. Dulu saya pernah terangkan, dalam beberapa bulan lepas saya pernah terangkan, kalau kita nak lihat amalan sebelum tidur ni banyak sangat dan kita tak mampu nak buat semua, kan? Kita tahu sampai kat katil, kan, boom, tidur terus, tak ada nak baca-baca je, kan? Sedangkan nak cerita amalan sebelum tidur ni banyak, kan? Banyak sangat amalan sebelum tidur. Sebelum tidur sunat baca tasbih Fatimah. Tasbih Fatimah tu maksudnya 33 kali subhanallah, 33 kali alhamdulillah dan 34 kali Allahu akbar. Sunat baca. Dalam hadis juga beritahu Rasulullah tidak akan tidur sebelum baca surah Al-Mulk dan sebelum baca surah Alif Lam Mim As-Sajdah. Rasulullah tak akan tidur. Itu panjang tu, kan? Kemudian dalam hadis juga beritahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak, Rasulullah bagi galakan sebelum tidur baca surah ayat kursi. Rasulullah beritahu siapa yang mana baca ayat kursi sebelum tidur, malaikat akan jaga dia. Rasulullah juga beritahu tidur dalam keadaan berwuduk. Itu satulah, satu sudut. Okay, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga dalam hadis yang lain riwayat Saidatina Aisyah beritahu sebelum tidur sunat baca 3 surah, 3 kul. Kemudian tiup, sapu kat badan, kecuali tak sapu kat bahagian belakang, makna punggung, dan juga tak sapu dekat apa nama, dekat tapak kaki. Kan dalam hadis tu kan riwayat saya tentang Aisyah. Itu pun sunat baca. Kemudian ini juga sunat baca. Makna sebelum tidur sunat baca apa dia? Qul ya ayyuhal kafirun. Okey, lagi apa lagi, doa tidur. Kan doa tidur, doa tidur juga sunat baca. Kan sunat baca doa tidur, kan, Allahumma bismika amutu ahya. Dan kemudian ada lagi baca lagi doa-doa lain yang disebutkan di dalam hadis, kan, yang doa amantu binabiyyikal ladzi arsalta. Kan ada lagi doa dia. Jadi nak ceritanya sebelum tidur ni banyak sekali dia punya amalan-amalan dia. Tapi antara amalan dia ialah apa dia? Baca qul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Kan Imam Nawawi rahimahullah bagi tahu dalam kitab Al-Adhkar, satu orang tu bila sampai kepada dia mana-mana fadilat dalam hadis ataupun Quran lah, dalam hadis, maka untuk dia mendapatkan fadilat itu, ini pun sebenarnya Imam Nawawi kata paling kurang, atau bahasa kita ni paling maleh. Kan kalau paling maleh sekali, kan, Imam Nawawi kata makna paling kurang amalah sekali. Itu pun dah maksudnya cukup baik itu. Kan paling kurang amal sekali, bukanlah nak sok amal sekali je, tapi nak bagi tahu kau satu orang itulah bila sampai mana fadilat tak mampu nak amal semua hidup, paling kurang amalah sekali. Mungkin malam ni ke sebelum ni dia baca macam-macam, kan. Jadi mungkin sebelum tidur malam ini makna baca apa dia, qul ya ayyuhal kafirun. Baik. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Jadi bermakna kesimpulannya, terlupa beritahu tadi, kesimpulannya sebelum tidur sunat baca 4 kul. Sebab 3 yang hadis Sayyidatina Aisyah, satu pula qul ayyuhal kafirun, iaitu hadis riwayat Abu Daud ni. Hadis riwayat Abu Daud ni. Dan hadis ni hasan. Hadis ni hadis hasan. Kat sini tak beritahu tapi hadis ni hadis hasan. Baik. Jadi maknanya sebelum tidur sunat baca qul ayyuhal kafirun. Okey. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin min ashabi hal tazawwajta ya fulan qala la
wallahi ya Rasulullah wala indi ma atazawwaju bi. Qala alaysa ma'aka qul huwallahu ahad. Qala bala. Qala thuluthul Qur'an. Qala alaysa ma'aka idza ja'a nasrullahi wal fath. Qala bala. Qala rubu'ul Qur'an. Qala alaysa ma'aka qul ya ayyuhal kafirun. Qala bala. Qala rubu'ul Qur'an. Qala alaysa ma'aka idza zulzilatil ardu. Qala bala. Qala rubu'ul Qur'an. Qala tazawwaj tazawwaj. Ha, ni bagus ni kan. Ha, ni untuk kalau kau ada dalam majlis ni bujang-bujang ke kan, ha, ni bagus macam hadis ni. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu meriwayatkan hadis ni, rawahu Tirmizi wa qala hadha hadithun hasan. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu meriwayatkan, Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada salah seorang daripada sahabatnya, wahai polan, adakah engkau telah berkahwin? Dah kahwin ke belum? Beliau menjawab, belum, wahai Rasulullah. Demi Allah, saya tidak mempunyai apa-apa. Wahai Rasulullah, demi Allah, saya tidak mempunyai apa-apa yang membolehkan saya berkahwin. Yakni saya seorang yang miskin. Maksud Nabi tahu tak ada mahar ni. Zaman Nabi SAW, bila kita kena faham, dalam hadis, bila kita baca hadis, kita kena kembali 1400 tahun dulu. Jangan pandang sekarang. Sekarang kalau kata tak kahwin ialah kerana sebab tak ada 30,000. Ini sekarang. Sekarang kalau tak kahwin ialah kenapa tak kahwin? Dia kata tak mampu, tak ada duit lagi lah. Kan sebab tak ada 30,000. Itu sekarang. Tapi kalau setakat nak bayar mahar, itu ada. Mahar kadang tak mahal pun. Kadang mungkin mahar, apa nama? Mungkin dalam 100 ke 200 ke. Yalah, ikut perjanjian lah. Cuma setengah-setengah negeri dia syaratkan. Negeri mana tak salah saya, Selangor ke mana, negeri mana, tapi disyaratkan kata yang digabungkan sekali, kena sebut dalam akad. Tak apalah, kita bukan nak sentuh bab tu, tapi cuma nak ceritanya, kalau sekarang ni tak kahwin tu ialah kerana tak ada 30,000, tak ada 20,000 kan. Tapi zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila para sahabat bagi tahu, bila dalam hadis bagi tahu, saya tak mampu nak kahwin. Saya tak mampu nak kahwin, saya miskin, ialah kerana bukan kerana tak ada 30,000. Ialah kerana tak ada mahar. Mahar. Mas kahwin lah. Mas kahwin tu. Maknanya mas kahwin mereka itu ialah berapa kadar tak ditetapkan, tapi saya tak ada mahar pun tak ada. Maknanya para sahabat radhiyallahu anhum dulu, maknanya hidup punya susah sampai tahap susah. Betul-betul susah punya, sampai pun mahar pun tak ada. Mahar pun tak ada nak bayar. Okey, baik. Jadi okey, kita ulang semula hadis tu. Beliau menjawab, belum wahai Rasulullah, demi Allah saya tidak mempunyai apa-apa yang membolehkan saya berkahwin, yakni saya seorang miskin. Baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya, apakah kamu tidak mengingati surah Al-Ikhlas? Beliau menjawab, ya, saya ingat. Okey, baik, mana beliau hafal surah Al-Ikhlas. Jadi kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, ia menyamai 1/3 Al-Quran dari segi pahala. Okay, kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya lagi, apakah kamu tidak mengingati idza ja'a nasrullahi wal fath? Beliau menjawab, ya, saya ingat. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, ia menyamai, ia tu maksudnya surah al-fath tu, idza ja'a nasrullahi wal fath. Ia menyamai 1/4 al-Quran, iaitu dari segi pahala. Baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya lagi, apakah kamu tidak mengingati surah qul ya ayyuhal kafirun? Beliau menjawab, ya, saya ingat. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, ia menyamai 1/4 Al-Quran dari segi pahala. Baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya lagi, apakah kamu tidak mengingati surah idza zulzilat? Beliau menjawab, ya, saya ingat. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, ia menyamai 1/4 Al-Quran dari segi pahala. Kahwinlah. Mana sekarang ni kau boleh kahwin? Kan? Sekarang ni kau boleh kahwin? Kan? Okey. Hadis riwayat Tirmizi. Okey, dalam hadis ni makna bagi tahu beberapa surah yang 1/4. Dalam hadis ni makna beritahu beberapa surah yang 1/4. Apa dia? Iaitu satu ialah surah qul ya ayyuhal kafirun, idza zulzilati, dan juga apa dia? Surah idza ja'a nasrullahi wal fath. Idza ja'a nasrullahi wal fath, idza zulzilatil ardu zilzalaha, dan juga surah qul ya ayyuhal kafirun. Jadi maknanya bukan satu surah saja 1/4 Al-Quran. Maknanya daripada hadis lain, kalau kita baca beberapa surah yang dia punya pahala dia sama dengan 1/4 Al-Quran. Idza ja'a nasrullahi wal fath, kemudian surah idza zulzilatil ardu zilzalaha, dan surah qul ya ayyuhal kafirun, pahala dia
sama dengan 1/4 Al-Quran. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kahwinlah, kahwinlah. Okey, lepas ini saya akan jelaskan lagi. Okey, keterangan. Maksud sabdaan baginda sallallahu alaihi wasallam itu ialah apabila kamu mengingati surah-surah itu, maka sebenarnya kamu tidak miskin, bahkan kamu seorang yang kaya. Oleh itu kamu hendaklah berkahwin. Okey, ini diambil daripada kitab Aridatul Ahwadi. Aridatul Ahwadi ini ialah syarah kepada Tirmizi. Ialah syarah kepada Tirmizi. Karangan apa nama, Ibnu Arabi Al-Maliki rahimahullahu taala. Aridatul Ahwadi ini karangan Ibnu Arabi Al-Maliki. Kan? Ha. Qadi Abu Bakar bin Arabi Al-Maliki rahimahullahu taala. Boleh azan lu? Boleh azan, azan. Baik. Lepas ni akan dijelaskan lagi yang tu tadi. Baik. Okey, berkenaan dengan hadis ni, ada dua perkara yang nak disampaikan. Berkenaan dengan hadis ni ada dua perkara yang nak disampaikan. Okay, pertama, pengarang kitab ni bawakan hadis ni di sini ialah kerana dalam hadis ni terangkan kelebihan beberapa surah ni. Kan, kelebihan surah berkenaan dengan kelebihan surah apa nama, Al-Ikhlas, kelebihan surah An-Nasr iaitu Idza Ja'a Nasrullahi Wal Fath, kelebihan surah Idza Zulzilatil Ardu Zilzalah, dan juga kelebihan surah Qul Ya Ayyuhal Kafirun. Jadi ini sebab kenapa pengarang kitab ni makna bawa hadis ni di sini untuk nak beristidlalkan atau nak berdalilkan perkara tersebut. Baik, itu perkara yang pertama. Perkara yang kedua berkenaan dengan maknanya apa maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kahwinlah. Kan sahabat ni kata bahawa saya tak mampu nak kahwin, saya miskin. Maksud apa dia? Ialah saya tak ada mahar yang saya boleh bayar. Saya tak ada mahar yang mana yang boleh saya bayar untuk saya nak kahwin. Tak ada mahar mas kahwin yang saya boleh bagi untuk saya nak kahwin. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, kau tak hafal ke surah-surah tu? Empat surah kan? Kau tak hafal ke surah-surah tu? Yang mana pahala dia pun sangat besar. Kan surah-surah tersebut iaitu surah Qul Wallahu Ahad, surah Idza Ja'a Nasrullahi Wal Fath, surah Idza Zulzilatil Ardu Zilzalaha, dan juga surah Qul Ya Ayyuhal Kafirun. Kau tak hafal ke surah tu? Dia kata saya hafal surah tu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kata sekarang kau boleh kahwin. Apa maksud dia? Apa maksud dia iaitu kau ajarkanlah surah itu kepada bakal isteri kau. Kau ajarkan surah itu kepada bakal isteri kau, maka dia akan menjadi mas kahwin bagi kau. Jelas tuan? Jadi bukan makna itu untuk dia. Tapi maknanya surah itu kau ajarkan kepada isteri kau. Jadi bila isteri kau dapat hafal surah tu, maka ketika tu dia menjadi mas kahwin. Ia menjadi mas kahwin bagi kau. Jadi hadis ni sebenarnya, hadis ni ialah sebenarnya menjadi dalil bagi mazhab Syafi'i. Dalam mazhab Syafi'i, maknanya mas kahwin, mahar ni ialah maknanya mayun tafa'bi, berapa sekalipun. Kan, cuma ada kadar sunat lah. Tetapi, mayun tafa'bi, maknanya dalam mazhab Syafi'i, maknanya mas kahwin ni tak ditetapkan. Ni maknanya mazhab Syafi'i, yang dalam kitab lah, yang diberitahu. Bahawa, apa-apa saja yang mana boleh diambil manfaat, maka boleh jadi mas kahwin. Kan, kan dalam hadis lain kan? Bila dalam hadis lain, satu orang sahabat kata, tuan, saya tak ada pun apa-apa harta nak bagi untuk mahar. Nabi SAW kata, iltamis walau khataman min hadid. Carilah walaupun cincin besi sekalipun. Kan? Ha. Jadi untuk kau apa? Buat untuk kau buat sebagai mas kahwin. Jadi makna mas kahwin ialah apa-apa saja perkara yang mana boleh di... apa-apa perkara yang mana boleh diambil manfaat daripadanya, maka jadi boleh jadi mas kahwin. Jadi hadis ni menyokong. Mana hadis ni menjadi sandaran kepada ulama Syafi'iyah yang mana apanya, apa yang mana ia adalah merupakan dalil bahawa apa-apa saja perkara yang boleh diambil manfaat, maka dia boleh dijadikan sebagai mas kahwin. Jadi bila isteri dia tak tahu surah ni, tak hafal surah ni, maka dia ajarkan kepada isteri dia. Maka lepas tu isteri dia pun menjadi hafal. Isteri dia pun jadi hafal. Sebab zaman dulu ni mushaf Quran tak ada. Zaman dulu mushaf Quran tak ada. Jadi orang menghafal ialah melalui mulut ke mulut. Dibacakan dan diikut. Jadi pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, kadang para sahabat, sebahagian para sahabat, bahkan ramai para sahabat pun tak ingat Quran. Maknanya kalau nak bandingkan hafiz zaman sekarang dengan hafiz zaman Nabi, ialah sekarang lagi banyak. Sebab kerana kadang-kadang mereka masuk Islam sekejap, lepas tu Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, ataupun kalau masuk Islam awal pun mereka juga tidak sampai kepada mereka semua
Al-Quran sampai pada mereka. Kadang-kadang mungkin seorang sahabat tu hafal 10 surah, seorang hafal 15 surah, seorang lain kadang hafal 1 surah dia. Ini keadaan zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana zaman itu berbeza, dan kemudian mereka menghafal daripada mulut ke mulut zaman para sahabat. Walaupun ada juga Quran yang dituliskan di pelepah tamar, tetapi tidak banyak. Mereka hafal mulut ke mulut. Jadi mereka tak ada mushaf Quran. Jadi oleh kerana tu kebanyakan orang-orang yang mana Islam pun pada zaman tu, makna banyak juga surah yang mereka tak ingat. Janganlah jadi dalil tak nak hafal Quran pula zaman ni. Itu pada zaman tersebut. Okey, baik. Jadi oleh kerana tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahu, faham, makna Rasulullah tahu kemungkinan besar mana isteri dia ni tak hafal surah tu. Makna bakal isteri tu, makna perempuan ataupun bukanlah bakal, makna perempuan yang ada pada ketika itu tak hafal surah tu. Jadi apa dia, Quran itu kau boleh ajarkan pada isteri kau. Bila kau ajarkan pada isteri kau, dia hafal dengan sebab kau, maka dia boleh ambil manfaat daripada Quran tu. Ambil manfaat, maksudnya dia boleh baca lepas tu. Maka itu juga satu bentuk manfaat. Maka ia boleh dijadikan sebagai apa? Mahar. Ia boleh dijadikan sebagai mahar. Sebagai mahar kepada kau, untuk perkahwinan kamu. Kan? Jadi itu, ini banyak hadis ini menjadi dalil juga kepada mazhab Syafi'i mengenai perkara tersebut. Tapi tuan-tuan, kadang-kadang ada juga fatwa sesengah negeri yang mana ada dikadarkan mahar. Kan mahar tu dikadarkan. Janganlah kita komplain pula, apa pasal pandai kadarkan. Kalau ikut dalam mazhab Syafi'i tak ada pun, kan, itu ialah kerana maslahat. Kerana maslahat. Sebab kadang-kadang berlaku juga, kadang-kadang montang-montanglah tak dikadarkan, kan, boleh bagi apa saja. Kadang-kadang nanti kadang berlaku juga penzaliman. Jadi atas dasar maslahat, maka perkara itu ditetapkan. Sebab kadang-kadang ada tindakan jabatan mufti, ada tindakan yang mana fatwa, ada fatwa yang dikeluarkan juga berdasarkan kepada maslahat. Jadi maslahat itu ialah kadang-kadang untuk menjaga kebaikan perkara tersebut. Jadi janganlah kan, lepas ni kadang-kadang kita nak pergi bidas mana-mana jabatan mufti ataupun jabatan agama sesengah negeri. Mereka buat tu atas dasar maslahat. Okey, baik. Jadi cuma mungkinlah lepas ni kok-kok ada siapa nak kahwin ke, kan bolehlah ajarkan isteri ke. Kok-kok tak ada langsung, kan, tak ada langsung apa-apa, boleh ajarkan pada isteri ni apa empat surah ni. Tapi ada juga ulama mazhab Syafi'i, dalam ulama hadis ada sentuh. Kerana jangan terlepas pandang, yang dikatakan boleh ajarkan surah ini kalau isteri dia tak hafal. Kan, kalau bini dia hafal, buat apa kau nak ajar dia? Kan, memang bini dia hafal. Barulah yang isteri dia tu tak hafal, maka bila diajar ada manfaat. Tapi kalau bini dia dah hafal, rupanya isteri dah hafizah. Dianya kosong nak ajar bendanya. Kan? Baik kau jadi hafiz dulu baru kau kahwin dengan ni. Okey, baik. Itu apa berkenaan dengan hadis ni. Okey, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu yaqulu aqbaltu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fasami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad. Okey. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajabat. Fasaltu ya madza ya Rasulullah, faqala al jannah. Allahu akbar. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu fa aradtu an adhhaba ila ar-rajuli fa ubashshirahu thumma fariqtu ay yafutanil ghada ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa athartu al-ghada thumma dhahabtu ila ar-rajul fa wajadtuhu qad dhahaba. Rawahu al-Imam Malik fil Muwatta. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahwa pada suatu ketika saya berjalan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam telah mendengar seseorang sedang membaca surah Qul huwallahu ahad. Baginda sallallahu alaihi wasallam telah mendengar seseorang sedang membaca surah Qul huwallahu ahad. Lantas baginda sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, baginda sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, telah wajib. Lantaran itu saya bertanya, apakah yang telah wajib wahai Rasulullah? Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu tanya, apa yang wajib tu wahai Rasulullah? Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, syurga telah wajib. Allahu akbar. Tengok para sahabat. Kadang-kadang kita cemburu dengan para sahabat. Baca Quran qul huwallahu ahad, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata wajib syurga. Allahu akbar, kan. Semoga Allah jadikan kita semua daripada kalangan ahli syurga. Amin. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, saya ingin untuk pergi kepada lelaki itu dan memberitahu berita gembira itu. Maksudnya saya nak pergi jumpa dia, bagi tahu Nabi bagi tahu kau ni wajib syurga. Namun saya bimbang akan terlepas makan tengah hari bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu saya telah mengutamakan makan tengah hari kerana dapat makan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah satu tuah.
Maksudnya satu perkara yang sangat besar. Okay, selepas makan bersama Nabi SAW, baru saya pergi dan mendapati lelaki itu tak ada lagi. Hadis riwayat Muwatta' Imam Malik. Jadi sebenarnya, okay, dalam hadis ni maknanya satu, fokus hadis ni, ataupun kita kata istisyhad. Istisyhad maksudnya dalil dalam hadis ni itulah. Nak bagi tahu bahawa surah Qul Huwallahu Ahad itu ialah menjadi penyebab kepada masuk syurga. Tapi bermakna ialah juga bergantung kepada orang yang baca tu. Kan bergantung kepada orang yang baca tu juga. Ialah makna para sahabat ini dia baca mungkin dengan ikhlas, yang betul-betul ikhlas dia baca dan dengan menghayati surah itu, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tahu keadaan dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam tahu keadaan dia mungkin melalui wahyu dan ataupun melalui firasat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila Nabi sallallahu alaihi wasallam dengar dia baca, Rasulullah beritahu wajib syurga untuk dia. Ha, tetapi kita kata kelebihan secara umum ialah apa dia? Bahawa surah Qul Wallahu A'ad juga penyebab masuk syurga. Ini kelebihan secara umum. Iaitu surah Qul Wallahu A'ad ialah penyebab kepada masuk syurga. Jadi kerana itu, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Ta'ala, surah Qul Wallahu A'ad ni, dia dua surah tu. Qul ya ayyuhal kafirun dan juga Qul Wallahu A'ad. Ha, dua-dua surah ini menerangkan tentang tauhid yang jelas, dan dua-dua surah ini maknanya adalah surah yang mana mempunyai kelebihan yang besar dalam hadis. Qul huwallahu ahad dan qul ya ayyuhal kafirun. Jadi kerana itu kalau kita buka kitab fiqah, dalam kitab fiqah banyak sebutkan pada sembahyang-sembahyang sunat. Sembahyang sunat maksudnya sembahyang sunat rawatib. Contohnya macam sembahyang sunat rawatib, apa lagi? Sembahyang sunat lepas tawaf dan juga sembahyang sunat yang mana tak disebutkan Nabi baca apa. Kemana dalam hadis? Kalau kita lihat dalam kitab fiqah banyak diberitahu pada semayang-semayang sunat, dan ini juga pendapat Imam Nawawi rahimahullah. Dan Imam Nawawi juga ada sebut di dalam apa nama kitab haji itu, Idhahul Manasik. Baik. Jadi mana-mana semayang sunat yang mana dalam hadis tak sebutkan nak baca apa. Semayang sunat termasuk dua rakaat. Maka ulama fiqah mengatakan afdal baca dua surah ni. Qul ya ayyuhal kafirun dan juga apa dia baca? Qul huwallahu ahad. Kenapa? Kerana dalil umum yang terdapat di dalam hadis dan juga qiyas. Qiyas kepada setengah hadis yang mana beritahu dalam surah, dalam semayang subuh, Nabi SAW baca Qul ya ayyuhal kafirun dan Qul huwallahu ahad. Satu dalil hadis umum. Satu lagi dalil dia ialah berdasarkan kepada dalil Nabi SAW solat subuh, solat sunat subuh. Rasulullah baca Qul ya ayyuhal kafirun dan juga Qul huwallahu ahad. Maka kerana itu para ulama mengatakan bahawa dalam semayang-semayang sunat yang tak disebutkan dalam hadis nak baca apa? Semayang sunat dua rakaat. Maka ulama kata ialah apa dia, sunat baca apa dia? Qul ya ayyuhal kafirun dan Qul huwallahu ahad. Ialah berdasarkan kepada hadis-hadis yang kita baca tadi, dan juga kiaskan kepada semayang sunat sebelum subuh. Subuh kan. Ada juga semayang sunat tawaf ada disebutkan. Semayang sunat tawaf juga disebutkan. Rasulullah baca dua surah tu, Qul ya ayyuhal kafirun dan Qul huwallahu ahad. Maka kan itu dalam semayang sunat lain, maknanya bila kalau kita nak baca, maknanya sunatlah bukan wajib. Sunat untuk baca Qul ya ayyuhal kafirun dan Qul huwallahu ahad. Tapi kalau mana-mana semayang fardu atau semayang sunat yang memang secara khusus hadis dia sebutkan Nabi baca tu. Contoh macam semayang Jumaat, sunat semayang Jumaat kan, sunat baca tu. Semayang raya, ada semayang apa macam Jumaat, semayang raya kan, dia beritahu Nabi SAW baca apa. Itu memang sunat pilih surah tersebut. Sunat pilih surah tersebut. Jadi apa dia? Maknanya kalau dalam semayang sunat, maknanya sunat baca Qul ya ayyuhal kafirun dan Qul huwallahu ahad. Ini secara umum, maknanya bila tak disebutkan hadisnya. Okey, tu perkara yang pertama daripada hadis ni. Perkara yang kedua daripada hadis ni nak disampaikan, tengok maknanya para sahabat cukup ambil berat untuk mendapatkan keberkatan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Para sahabat cukup ambil berat. Ini dalil dia. Hadis ni sebagai dalil. Maknanya apa dia? Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu sekali ikut beliau nak bagi tahu pada lelaki itu. Tapi sebab beliau lepas tu Nabi sallallahu alaihi wasallam nak makan tengah hari. Mungkin Nabi dah bagi tahu sebelum tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam nak makan tengah hari. Satu lagi Sayyidina Abu Hurairah ni memang berdamping dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau 4 tahun berdamping dengan Nabi. Jadi beliau mungkin tahu juga adat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya bila Nabi sallallahu alaihi wasallam nak makan tengah hari ataupun di mana,
Jadi beliau tahu waktu tu Nabi nak makan tengah hari. Jadi beliau takut kalau beliau pergi jumpa lelaki itu bagi tahu terlepas makan tengah hari. Tak dapat makan tengah hari bersama-sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau kata baik aku utamakan makan tengah hari bersama Nabi daripada duk sibuk ataupun daripada nak pergi jumpa lelaki itu. Jadi beliau pun kata beliau tinggalkan jumpa lelaki itu, beliau sanggup makan tengah, beliau utamakan untuk makan tengah hari bersama-sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kenapa? Ini dalil jelas mata-mata kerana nak ambil keberkatan Nabi. Mana tabarruk bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nak ambil keberkatan Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya dapat makan bersama-sama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini juga dalil secara umum kita ini kadang-kadang kan contoh kadang negeri Sembilan. Negeri Sembilan ni bumi yang masya-Allah bertuah. Kan bumi yang mana bertuah kan. Negeri Sembilan bumi bertuah sebab tu panggil Darul Khusus. Kan dia satu je khusus. Kan jadi negeri Sembilan kadang banyak didatangi dengan ulama-ulama. Ulama daripada luar datang. Kadang ulama-ulama tu datang ke tempat-tempat. Kadang-kadang para ulama datang, dan kadang-kadang setengah ulama tu lah keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana ulama tu kadang datang ke tempat sekian, datang ke tempat sekian, datang ke tempat sekian. Yalah mana-mana masjid lah, masjid negeri ke masjid lain ke apa ke. Jadi kita kadang-kadang bila ada ulama-ulama besar datang yang turun kadang daripada Mesir, ulama turun daripada Mekah, kadang datang ke Madinah. Jadi kadang-kadang kena rebut peluang tu. Rebut peluang tu, datang ke majlis mereka sekali-sekala kan datang. Kadang-kadang cari-cari kadang mana-mana tempat-tempat ulama datang. Maka ketika itu apa dia kita rebut peluang tersebut. Kadang tak tahu lagi bila nak jumpa. Kadang kalau pergi Mekah pun, pergi ke mana pun tak dapat jumpa dia kadang-kadang sibuk. Tapi kadang dorang turun ke sini. Mereka turun ke sini dan waktu tu mereka datang. Sebahagian mereka dengan ulama yang begitu soleh, ulama yang begitu menjaga amalnya, maka kita rebut peluang untuk datang sama mereka. Kan hadir dalam majlis mereka, hadir dalam majlis mereka. Maknanya satu fadilat yang sangat besar. Kemudian lepas tu solat dengan mereka sekali. Kita mengharapkan keberkatan mereka dan juga kita mengharapkan kebaikan daripada mereka. Tumpang kan? Tumpang daripada mereka. Dan inilah yang sebenarnya kita nak kat dunia ni. Apa yang kita nak kan? Kalau nak kata makan, nak kata minum, setakat nak ni, kadang tak dapat pun. Tapi yang kita nak ialah apa dia? Maknanya kita dapatkan keberkatan daripada para ulama. Jadi kita dapat tengok bahawa tengok Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu begitu sekali ambil berat nak makan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi tuan-tuan janganlah tuan-tuan lepas tu kalau datang ke mana-mana ulama datang majlis, kan tuan-tuan pergi serbu meja VIP. Kan langgar meja VIP duduk kat situ kan. Nak ambil keberkatan ni ulama ni. Itu orang kata paham-paham sendirilah kan. Kalau kena halau tu jangan marahlah pihak urus dia. Kan mentang-mentanglah nak ni kan. Kadang-kadang ni. Jadi kalau mana ulama datang maka ambil keberkatan, ambil mana rebut peluang tersebut. Wallahu alam. Sebenarnya saya ingat nak baca ke hari-hari depan tu tapi cukuplah. Sebab hari-hari depan tu semua berkenaan dengan kelebihan qul wallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas kan.